mentang nu raspi ke kubur. Kombom gile no yi giskirti fos. Haka jaka Cinapura. Jongan nong ba Srinagar. Hajamuan Kashmir. Kat kum giri por laong. Terbom gile no. Ya giskirti fos ha Cinapura. Kabadei. Kat jaka jong Srinagar. Laong. Uwe samla. Ula mensaw kini jinsya terbom ha gile no. Shushu kat kum giri por. Kani. Kadai gijingsya atak besar kay jongka Cinapura Srinagar. Badla ongru. Baki ni kileno ki bom tip kerteng. Kilatmu ban kawang bom haka jaka syong ki security force. Tangba. Sniw bok. Bau niw bom baki kawang. Ulalaj ban petai sya surok. Haka ba. Arnut ki riu pay bak kilaman saw. Bat wei si RPF. Ubadai na ka batalian arp kentai. Ulaman saw. Yagi ni ki bom saw baro. Laralut sya hospital. Kenang. Ban yo ya ke jing sumar ke bobiang. Kat kum gari por laung ba. Men syem tayo. Kata. Men sini tok dia. Kishipai ke India. Gila yu iya ke leno Pakistan ha jamuan Kashmir. Ambat gila penlong. Ya ke jing pahara ke bajur. Henry. Men tapat. Kelajian ok kum ni. Shushu laung. Bakan ni ke jing syak terbom jong giskerti fos ha ke leno. Kela penlong ya kishipai ke India. Harangkat ki pulit. Bandang penjur ya kejing pahara hak kejaka kibadan ha borda syu-syu laong bahak ini ki arbenai balale ki pulit ki lalab ya kejing bu bom ID ki leno hak ini hi keju kesenong kata ke Cinapura kabahab hak nong basri negat jong ke jamuan Kashmir kubli shibur.